Cool FM. Ya Allah tuanku, jangan ini laki orang. Kita bersama dengan Eric. Hai, assalamualaikum. Ya, dalam kutipan ini kita nak tanya Annie soalan-soalan pantas, so Annie kena jawab dengan pantas. Oh, okey, insyaallah. Kalau lambat kena denda tau. Ah, denda apa sana Annie? Alright, okay. Soalan pertama. Apps apa yang you buka masa bangun tidur? WhatsApp. Betul. Betul. Bukan Facebook, bukan Instagram. Bukan, WhatsApp dulu. Okay, makan ke tidur? Makan. Garden wedding ke traditional wedding? Traditional wedding. Netball bowling? Bowling lah. Kalau boleh putar masa, Annie nak buat apa? Annie nak pergi ke zaman masa kecil-kecil. Sebab kita nak makan puas-puas masa kecil. Annie hot ke cantik gila? Cantik gila. Okay, sekarang ni, Annie ambil phone. Buka phone. Okay. Tunjuk kontak. Kontak. Nombor yang pertama kat kontak tu. Annie tekan nombor tu sekarang. Call. Ya Allah, tuanku. Jangan, ini laki orang. Ini suami Indah Ruhaila, ya. Jangan memang Indah Ruhaila punya husband. Tak boleh. So, Annie cool ke tak cool? Saya cool. Ya, saya cakap semua ni. Cool TV. Cool FM.